Okey, kalau kita bicarakan hari kebangsaan ya, hari kebangsaan, kita harus bebas daripada cengkaman kesan penjajahan British dan Jepun, ya. Kalau kita bicarakan hari Malaysia, saya rasa rakyat Malaysia haruslah tahu macam mana meraikan kepelbagaian, perbezaan, nilai yang bersama, cari persamaan antara budaya, agama dan sebagainya. Itu satu cara untuk memupuk perpaduan. Ya, tidak dapat dinafikan masih terdapat banyak prejudis dan diskriminasi dan tembok-tembok pengasingan dan perpisahan yang dah tertanam berdekad-dekad yang perlu kita pecahkan. Tetapi secara keseluruhan dan umum, cinta terhadap negara ada kepada hampir kesemua rakyat dan warga negara kita yang tercinta. Penyelesaian yang boleh kita hayati dan perlu kita hayati sebenarnya banyak. Tetapi antara yang diketahui dan juga dikenali umum adalah rukun negara. Tahun ini, tahun 2020, tahun inilah dah 50 tahun sejak rukun negara diisytihar oleh Yang di-Pertuan Agong. Biarlah Hari Malaysia 2020 ini memberi nafas baru kepada penghayatan rukun negara di peringkat nasional. Hai, bersempena Hari Malaysia ini, saya ingin kongsi ada beberapa perkara yang kita boleh lakukan sebagai masyarakat untuk mengukuhkan perpaduan di kalangan kita, rakyat Malaysia, yang mana sebenarnya kita boleh ambil Sabah dan juga Sarawak sebagai sampel ataupun model untuk kita ikuti, yang mana jika kita lihat di sana perpaduan di kalangan masyarakat mereka tersangatlah baik, tersangatlah erat. Okay, jika ada aktiviti-aktiviti keagamaan di gereja-gereja berhampiran, mereka juga boleh menggunakan fasiliti seperti parking di kawasan masjid berhampiran. Begitu juga jika ada aktiviti-aktiviti di masjid, pihak gereja juga tidak ada keberatan ataupun masalah untuk mereka menggunakan fasiliti seperti tempat parking di kawasan gereja yang berhampiran. Jadi di sinilah kita boleh lihat perpaduan ini datang daripada kesefahaman antara kaum dan juga agama. Di sana juga kita boleh lihat seperti mereka boleh duduk di kedai kopi bersama-sama. Hari Malaysia merupakan sangat bermakna kepada kita semua. Bermula sebagai satu bentuk penyatuan ataupun penubuhan persekutuan Malaysia. Kita tidak boleh lari daripada hakikat. Dari Johor ke Perlis, sampailah Sabah dan Sarawak, kita sebenarnya kena bersatu padu sebagai sebuah negara. Bagi memastikan perpaduan yang kita ada lebih tersusun dan terjamin, kita kena pastikan nilai-nilai murni ini dapat dipupuk dalam masyarakat. Memahami kepelbagaian antara kita semua, menolak persengketaan. Kalau ada perbezaan pandangan pun, kita menjaga adab kita. Pada saya, sesuatu perkara yang perlu dipelajari oleh seluruh rakyat Malaysia adalah kecantikan, keharmonian majmuk di rakan-rakan di Sabah dan Sarawak. Unik kerana mereka boleh berpolitik seperti semua orang, tetapi mereka tidak terhirit dalam kancah politik perkawaman dan juga agama. Yang saya ingat, ini adalah satu keistimewaan yang perlu dirasai dan juga dicerapi oleh seluruh rakyat Malaysia. Every religion in this country don't teach us to be to racially discriminate someone or to bring up racial issues. So we follow by our religion. We be nice to everyone. We help. We are humans. We have sixth sense. We help where we can. And I think by preaching the Rukun Negara itself, we can create unity among us. And for this year's Malaysia Day, I hope we have learned from
what we have suffered during this pandemic. A lot of people from different race and religion have helped out to different race and religion. We have been connected now.